Right. Okay, hari ini petik apple depan rumah ya. Tengok banyak ni. Ni. She said it's a gala apple. It's beautiful red. Look, my God. Just in front of her house. Look, I show you this. Oh my God, look. Yee. Tengok dia kata puji Tuhan ya sebab angin. Sometimes wind. Tengok ni ha. Oh my God. Petik apple. It's not that lovely one. Lovely one. Oh, ini macam dekat supermarket. Supermarket, guys, look. Oh. Wow. All right, thank you for watching. See you later, guys. Bye. Musim labu ya. Halloween. Tengok, ni labu ni. Musim labu sekarang ya. Oh, ni. Ya. Ini kecil ni 85p. Yang kecil, jenis kecil ya. Itu. Labu. Hari ini SBC dah balik rumah. Baru petik ya. Itu dia. Segar ya. Itu dia. Sedap. Dia punya rasa macam sedikit buah jambu. Buat jambu. Lepas tu kita bolehlah letak apa-apa je. Buah mangga ke apa ke. Okay. Bye.